Terima kasih karena menonton video ini, dan dalam channel ini terdapat banyak video yang menarik untuk para peminat bola sepak di Malaysia. Sekian dan terima kasih. Sebentar tadi, pasukan JDT bakal anjur ke Johanan Akademi Antarabangsa. Pasukan JDT yaitu menerusi Alista Edwards berhasrat untuk menganjurkan satu pertandingan akademi antara bangsa bagi membantu memantapkan pembangunan pemain-pemain remaja pasukan JDT. Ini karena berdasarkan struktur pertandingan semasa dianjurkan Persekutuan Bola Sepak Malaysia, tiada pertandingan yang dianggap sesuai untuk pemain-pemain B13 hingga B18. Ini menyukarkan pemain mendapatkan pendedahan pertandingan yang berkualiti tinggi bagi memperkasa bakat-bakat mereka. Klub bola sepak Johor Darul Takzim akan memulakan kejohanan remaja antarabangsa untuk menyediakan pertandingan yang lebih mantap untuk pelatih-pelatih akademi pasukan JDT. Struktur semasa di bawah Persatuan Bola Sepak Malaysia dan Malaysia Football Liga hanya menyediakan pertandingan untuk pasukan bawah 19 atau bawah 23 hingga ke pasukan senior sahaja. Ia sangat diperlukan untuk mempunyai pertandingan kompetitif bagi semua pasukan akademi kami, karena kami mempunyai pasukan bawah 13 hingga bawah 18 yang kekurangan perlawanan berkualiti disebabkan ketiadaan pertandingan yang sesuai, katanya dalam kenyataan yang dimuat naik di laman media sosial pasukan JDT. Menerusi pertandingan ini, ia dibuka kepada semua akademi baik dari dalam maupun luar negara. Begitupun, sebarang maklumat tentang kejohanan ini hanya akan didedahkan selepas pasukan JDT mendapat lampu hijau sebagai penganjur dari badan induk bola sepak itu. Ramai penyokong menyifatkan usaha tersebut merupakan sebahagian daripada usaha jangka panjang buat pasukan JDT untuk melahirkan lebih ramai bakat baru dalam pasukan mereka. Siapa tahu, menerusi pertandingan ini lebih ramai yang mengikuti jejak Arif Aiman Hanafi dan Feroz Baharudin beraksi dalam pasukan utama JDT. Terima kasih karena sudi menonton video ini, dan dalam penghujung video ini terdapat banyak video menarik untuk Anda tonton, dan jangan lupa untuk menyokong channel ini dengan subscribe, like, dan share.